Sekejap korang eh. Soalnya nak buatkan Big Boss ni. Coklat. Coklat. Nak buatkan Big Boss kopi. Kopi. Salam. Semalam syok sangat dapat jumpa Alia. Thank you tau datang semalam. Alia paling suka Rose Paradise. Wangi sangat-sangat. Okay, Big Boss suka Midnight Dream. Alia suka apa ni? Rose Paradise dengan Autumn Kiss tu. Masuk produk terbaru kita. Produk apa? Shower gel yang terbaru. Oh, yang tu satu lagi terbaru tu Alia dah pakai dalam bilik air. Ni dia. Produk terbaru kita. Nampak tak? Ini Twilight Bliss. Twilight Bliss. Bau dia sangat-sangat best. Okay. Jangan risau tau. Produk kita ni semua tak mengeringkan kulit. Bahkan dia melembutkan kulit juga. Dia bagi lembut kulit. Yang ni Sea Breeze. Bau wangi sangat. Yang ini Midnight Dream. Midnight Dream. Nampak? Ni favourite Big Boss. And then ni Autumn Kiss. Ni pun favourite Alia ni. Sangat wangi. Sangat-sangat wangi. Dah bangun Ainun. Aku baru bangun tadi. Sebab apa? Jet lag. Sekejap. Nak bagi Big Boss ni. Lepas tu Alia nak kena pergi hospital ni. Alia nak kena pergi hospital. Abang, kopi dah siap. Saya mau pergi hospital. So harga shower gel ni RM188 kalau bukan member, dah jadi member RM79.20. Daripada RM88 turun kepada RM79.20. Okey, harga dia kalau dah jadi member. Ha. Hai abang. Tengok nampak tak Big Boss dah kurus? Siapa tengok Big Boss dah kurus? Okey, besok aku busy, nanti Rabu aku jumpa. Okey Ainun. Eczema boleh guna ke shower gel tu? Tak tak digalakkan sebab ni banyak ke perfume. Dia banyak ke perfume. Sedekahlah. Siapa yang ni? Tak tahu. Siapa yang pakai eczema pagi ni? Aaron lah. Sekejap ni bukan pagi ni, tak tengah hari. Abang yang ni. Kita yang pagi lah. So ni Big Boss punya Burn Hot Latte. Kalau korang nak tambah kopi, kalau korang suka lagi kau, lagi power, korang boleh tambah kopi. Okay, dengan Burn Hot Latte. Kopi korang sendiri. Macam kadang-kadang ada tambah kopi sendirilah. Korang ada Nescafe ke apa ke, korang boleh tambah. Rasa dia macam kopi Starbucks kalau korang buat macam ni. Pakai susu, fresh milk. Farm fresh ke, apa? Almond milk ke, boleh. Okay, wajah berseri. Ebonis. Ha, best kan? Cantik sekali. Ebonis. Tak ada kopi ke? Tak ada. Tak sabar nak tengok Big Boss sador. Oh, takkan mungkin. Sebab saya tak suka lelaki sador. Dia rasa macam kalau lelaki sador tu, rasa kalau dia tumbuk kita tu memang pengsan terus. Alia, we shower gel for girls. Okay. Mana shower gel lagi satu yang rose my favourite tu? Okay, for dah girls. Pakai, dah dipakai. Ada kat dalam bilik air Alia. For girls, ialah Rose Paradise tapi tak ada kat sini. Dekat atas dalam bilik Alia. Dalam bilik air. Yang ini Twilight Bliss untuk girls. Untuk lelaki, Sea Breeze dengan Midnight Dream. Si Midnight Dream ni Big Boss suka. Yang ni untuk lelaki. Tapi dia bukan untuk lelaki tau. Dia unisex sebenarnya. Unisex sangat-sangat best bau dia. Bau dia memang best. Which one paling wangi? Semua wangi. Siapa penyanyi semua lagu wangi. Alia. Wajah berseri. Ebonis. Cantik sekali. Alia ni lama betul. Ui, Masya Allah. Tabarakallah. Shower gel Evanescence ni baru tahan lama. Ya. Yeah. Memang melekat bau dia. Memang best. Korang pilih lah. Kalau Alia, Alia tak tahu nak bagi korang mana satu. Semua Alia suka. Sebenarnya Alia pun pakai yang ni. Kadang-kadang kan. Hari tu masa dekat Paris. Alia buka Rose Paradise dulu. Big Boss pun pakai. So ya, lepas tu kan. Bila Rose Paradise tu dah habis tu pakai. Kita buka Midnight Dream ni. Midnight Dream ni pun Alia pakai. Big Boss pun boleh pakai. Lelaki perempuan. Dia unisex. Si Nana ni ada. Unisex. Bau manis ada ke? Bau manis yang Twilight Bliss ni kalau tak silap Alia. Cuba buka abang. Bau kan dia. Alia sesama. Tu Alia tak boleh nak bagi tahu. Bau manis sama ada yang ni ataupun Autumn Kiss ni. Rose Paradise tu macam tak tahu nak kata dia manis ke tidak. Sebab Big Boss baru pun tak jilat benda ni. Wow, betul. Hari-hari pakai gomash tidak mengecewakan. Nak cuba pula. Kalau banding antara dua tu, I would say this is sweeter.
This is sweeter, autumn kiss. Autumn kiss sweeter. But I like this. Kelebihan dia sama dengan Go Much ke? Lebih kurang. Lebih kurang. Tapi dia tak dia tak cerahkan kulit. Yang mencerahkan kulit tu, yang mencerahkan kulit tu hanya Go Much. Go Much. Yang ni melembapkan kulit saja. Yang Go Much tu dia scrub, body scrub. Yang ni bukan body scrub. Semalam masa bercakap dengan Rana, memang tengok je kulit mencantik, Masya Allah. Ada appointment doktor. Happy Bunga dapat jumpa Alicia semalam. Thank you. Thank you kat Bunga. Lina! Kau dah pakai shower gel tu semalam ke nak? Thank you, nak. Sorry korang. Kalau nak kena off live dah. Tapi jangan lupa pergi ke website kita heavenis.com untuk tengok harga body wash tu juga. Ataupun boleh tanya dealer agent kat dalam live ni, okey?